berdasarkan apa ni rampasan tersebut, analisa kandungan dadah, metapetamin sebanyak 23.5 kg boleh dibekalkan kepada 47,000 orang penagih syabu dalam satu masa. Dan sekiranya 8.5 kg metapetamin dihasilkan dalam tempoh seminggu, sedikit ini mampu menghasilkan 74 kg metapetamin dalam tempoh sebulan. Jadi 74 kg ini bersamaan dengan harganya 5.18 juta. Jadi nilai keseluruhan rampasan dadah adalah sebanyak ringgit Malaysia 1.65 juta. Dalam masa yang sama juga, pihak kami telah membuat sitaan ke atas sebuah motorcar Proton Saga Aerobag dan telah merampas wang tunai sebanyak RM580. Jadi kedua-dua suspek ini telah ditahan di bawah 117 Kanun Acara Jenayah selama 7 hari dan akan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1992.